Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel di Sabah. GRS yang selamatkan Sabah, kata Ardizan. Pastinya, isu kali ini kalau anda dari Sabah, kalau anda orang Sabah, kalau kita dari Sabah, ianya akan menarik perhatian anda dan pasti panas di mana-mana. Anda mungkin penyokong GRS, anda mungkin bukan penyokong GRS. Anda dengar ulasan kali ini dan share kepada semua orang, mungkin anda daripada GRS. Kata Arbizan, JRS lah yang selamatkan Sabah. Hmm, apa pendapat anda? Ada menggelegak sikit hati? <tuh> Atau anda mungkin tak puas hati? Slogan yang dilaungkan parti warisan mengenai selamatkan Sabah, sejahterakan rakyat, hanya sekadar retorik dalam politik untuk dihidangkan kepada rakyat. Ahli Parlimen daripada Gabungan Rakyat Sabah JRS, Datuk Armizan Muhammad Ali berkata, menjadi hak warisan untuk membawa pelbagai tema perjuangan dan agenda parti mereka. Bagaimanapun, beliau yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN berkata, bagi JRS yang penting kini sudah semakin matang dan lebih melihat kepada hasilnya berbanding retorik semata-mata. Kalau mahu sebutkan selamatkan Sabah, saya bagi contoh sebenarnya GRS yang selamatkan Sabah daripada hanya menerima 53 juta ringgit pemberian khas dipersetujui oleh kerajaan warisan melalui surat Oktober 2019 kepada kerajaan persekutuan. Bila GRS ambil alih, kerajaan secara terus melalui Ketua Menteri Datu Seri Haji Jinor Tulis surat untuk batalkan persetujuan kerajaan negeri dan tuntutan jumlah lebih besar. Kata beliau kita berjaya mendapat 125 juta ringgit pada tahun 2022 dan pada 2023 ini ditingkatkan kepada 300 juta. Jadi mana yang selamatkan Sabah? 53 juta ringgit 125 juta ringgit atau 300 juta ringgit. Katanya ketika ditemui pemerintah selepas merasmikan Sabah Street Fashion Show di Pusat Convention Antarabangsa Sabah SICC di sini pada Ahad. Beliau berkata demikian ketika ditanya pandangannya berhubung. Slogan yang dilaungkan warisan dalam perhimpunan agung parti itu pada Kamis yang lalu. tambah armizan lagi tidak pernah ada dalam sejarah kerajaan Sabah mempunyai program khas menyediakan rumah kepada rakyat namun ia telah pun dilaksanakan GRS sejak tahun lalu kerajaan GRS pada tahun 2022 memperkenalkan rumah mesra SMJ sebanyak 20 unit untuk satu kawasan Dewan Undangan Negeri DUN tahun depan kerajaan GRS Pakatan Harapan PH Sabah akan teruskan program itu. Semasa kerajaan warisan tidak ada program bagi rumah kepada rakyat. Hanya bergantung kepada kerajaan persekutuan. Jadi siapa sejahterakan rakyat? Warisan atau GRS? Soal beliau lagi. Mudah kata, mudah difahami, kita ulang sekali lagi. Siapa sebenarnya yang selamatkan Sabah? GRS atau warisan? Ini kerana pembuktian pendedahan daripada Armizan ini ialah kalau mau sebutkan selamat sabah kata beliau, saya boleh bagi contoh yang paling mudah. JRS yang selamatkan sabah daripada hanya menerima 53 juta ringgit pemberian khas yang telah dipersetujui oleh kerajaan warisan melalui surat Oktober 2019 kepada kerajaan persekutuan. Pada waktu itu warisan hanya dapat 53 juta. Tapi bila JRS ambil alih, kerajaan secara terus melalui Ketua Menteri Datu Sri Haji Nur telah menulis surat untuk membatalkan persetujuan kerajaan negeri dan telah menuntut dengan jumlah yang lebih besar. Kata Armizan, kita berjaya mendapat 125 juta ringgit pada tahun 2022. Manakala pada tahun 2023 telah ditingkatkan menjadi 300 juta. Jadi mudah kata, mudah fikir logik akal siapa yang selamatkan Sabah. Yang 53 juta ataupun 300 juta. JRS berjaya menuntut 300 juta daripada persekutuan Warisan hanya menandatangani pemberian khas Dipersetujui kerajaan warisan Sebanyak 53 juta sahaja Jadi siapa yang sebenarnya layak disebut sebagai Selamatkan Sabah Ini semua gara-gara penggunaan uh, slogan daripada warisan yang mana menyebut selamatkan Sabah, sejahterakan rakyat. Menurut Armizan, itu hanya retorik dalam politik untuk dihidangkan kepada rakyat untuk menyenangkan telinga dan menyenangkan hati kata beliau lagi. Walau bagaimanapun Armizan kata itu menjadi hak warisan untuk membawa pelbagai tema perjuangan dan agenda parti politik mereka. Siapa yang selamatkan Sabah Jelas sudah bersulu Tidak perlu lagi sulu-sulu Sudah jelas siapa orangnya Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Bye-bye Selamat pagi Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazili Unity Channel Sekali lagi Dakwaan Muhyiddin berhubung Perdana Menteri Melayu di Sangga. Dipetik daripada mykmu.net Penganalisis menyanggah dakwaan pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin bahawa kini tiada jaminan bahawa Perdana Menteri dalam kalangan Ahli Parlimen Melayu. Menurut penganalisis, kepentingan Melayu terjamin oleh saiz populasi, penguasaan parti berasaskan Melayu dan perlembagaan persekutuan. Awang Azman Pawi dari Universiti Malaya berkata, lanskap politik Malaysia berkisar pada identiti politik yang menyaksikan kaum dan agama diutamakan. Berdasarkan demografi negara, golongan bumi putra dan muslim merupakan majoriti. Ini menjadi benteng bagi politik Melayu katanya kepada FMT. Kenyataannya bercanggah dengan dakwaan Muhyiddin bahawa perubahan dalam lanskap politik bermakna tiada jaminan seorang ahli parlimen Melayu menjadi Perdana Menteri. Menurut Muhyiddin, ahli parlimen tidak lagi mempunyai kuasa untuk memilih Perdana Menteri dan keputusan itu terletak sepenuhnya di tangan pemimpin parti. Bagaimanapun, Awang Azman berkata, tiada keputusan dibuat secara sepihak oleh mana-mana ketua parti. Mana-mana kota parti yang membuat keputusan sepihak bertentangan dengan prinsip parti terutamanya dalam parti berteraskan atau dominan Melayu yang berisiko disingkirkan. Kuasa budi bicara yang dipertuan agung menjadi satu lagi bentuk perlindungan katanya. Seperti yang termaktub dalam perlembagaan, kuasa melantik perdana menteri mengikut budi bicara agung. Awang Azman memetik pelantikan Nizar Jamaluddin daripada PAS sebagai Menteri Besar Perak pada tahun 2008 bukannya Engkoh Ham walaupun DAP memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri terbanyak dalam Pakatan Rakyat di negeri itu. Seorang lagi penganalisis Azmi Hasan daripada Akademi Nusantara berkata Muhyiddin cuba mengambil kesempatan atas kenyataan Lim Kit Siang bahawa perlembagaan tidak secara jelas menyatakan Perdana Menteri mesti orang Melayu. Politik Malaysia didominasi oleh Bumi Putra dan parti berasaskan Melayu seperti Bersatu, PAS, AMNO dan Amanah, kata Awang Azman dan tidak masuk akal untuk mereka membelakangkan objektif utama parti. Beliau berkata, negara masih belum pernah ada Perdana Menteri bukan Melayu walaupun peruntukan perlembagaan telah digubal sejak negara ini ditubuhkan. Saya tidak nampak pada ketika ini mana-mana presiden parti minoriti uh, majoriti Melayu akan menyokong pelantikan Perdana Menteri bukan Melayu, katanya. Azmi dan Awang Pawi, Azman Awang berkata, Pelembagaan tidak perlu dipindah kerana kepentingan Melayu sudah pun dilindungi. Dipetik daripada FMT. Saudara-saudara sekalian dengan penjelasan daripada dua penganalisis politik tersohor di Malaysia ini, maka bertepatanlah supaya pelembagaan Malaysia tidak perlu dipindah. Saudara kali ini dakwaan Muhyiddin bukan ditepis oleh Anwar, bukan juga ditepis oleh kerajaan, bukan juga ditepis oleh sesiapa musuh politik uh, Muhyiddin, tetapi di, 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 disanggah oleh penganalisis sendiri yang pastinya penganalisis ini mempunyai Uh, pengetahuan tentang undang-undang, mengetahui tentang keperluan undang-undang dan pastinya tidak mempunyai sebarang kepentingan peribadi. Jadi dakwaan Muhyiddin berhubung perdana menteri Melayu disangka. Ini apabila Muhyiddin uh, mengatakan tiada jaminan bahawa perdana menteri dalam kalangan ahli Parlimen Melayu. Menurut penganalisis-penganalisis ini, kepentingan Melayu terjamin oleh saiz populasi, penguasaan parti berasaskan Melayu dan perlembagaan persekutuan itu sendiri. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini.